kita kena cerita. Hari siang tu dia lambat sebab dia dah keluarkannya polis. Yang dapat kena sebab abang ni. Tapi kalau tiada dia berani mengawal, kita kawan. Boleh putus yang kebola. Kita angkin ya. Wah, gue ingat nih man. Dia kanu. Tuh masih asis kan? Memang bawa tak boleh asis. Jadi penting jangan sedih dah. Web, di sago tak geng-geng tu. Out of it, kill him red! Black. Saya berantem bola. Net service. Out service. Killer. Open na. Out. Out killer. Touch blocker. Touching service from the bob. Night service. Good killer Sam. Touching killer.
10-14 point. Bad service. Net. Inside killer. Shoot the line. Nice killer from the assist. Blocker Dodong. Another bop, good killer. Nice kill, a touch blocker from the box. 410.410. Sini 4 and a 10. Good killer from Dodo. Assist blocker. Good pleasing assist. Five ten. Out service. Seven five point. Warning. Toward 5 point. Toward 5. Oh,